Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim akan menerima Menghadap pengarah pendidikan negeri dan guru-guru yang dilaporkan menolak untuk menerima vaksin COVID-19 Jumaat ini. Tunku Ismail menerusi hantaran dalam laman Twitter bertitah pertemuan itu akan diadakan di bangunan Sultan Ibrahim, Bukit Timbalan di sini. Saya akan berjumpa dengan pengarah pendidikan Johor dan para guru di bangunan Sultan Ibrahim, Bukit Timbalan bersama-sama dengan Mufti Johor dan Setiausaha Kerajaan Johor pada Jumaat ini. Terdahulu, Sultan Johor, Sultan Ibrahim almarhum Sultan Iskandar bertitah, para guru perlu menjadi contoh serta melindungi murid dan bukan membahayakan mereka dengan menolak untuk menerima vaksin COVID-19. Semalam, Tunku Ismail menitahkan pengarah pendidikan negeri Johor dan seramai 779 guru di negeri ini yang dilaporkan menolak untuk menerima vaksin COVID-19 Menghadap Baginda dalam masa terdekat. Titah itu susulan daripada pengerusi Jawatankuasa Pendidikan, Penerangan, Warisan dan Budaya Negeri Mazlan Bujang memberitahu Dewan Undangan Negeri Dun Johor semalam terdapat golongan guru yang menolak pemberian vaksin. Sehingga 19 Ogos seramai 45,448 atau 96.26% guru di Johor telah menerima dos pertama dan seramai 23,746 guru sudah lengkap menerima kedua-dua dos suntikan vaksin.